tak tahu nak cakap apa, banjir. Slipper, slipper. Pakailah. Mam. Assalamualaikum. Wow. Mana dua sekolah ni belakang nak lapik ni? Ni je. Lain tak ada ujian. Tak. Haa? Ni yang depan ni. Korin ni. Tak tahu nak cakap apa. Banji. Apa kau tak ada ni? Atas, atas tu, tu, tu. Apa? Atas tu ni. Ayah, ambil gambar gelut lagi. Tak boleh ambil gelut. Ni? Belum, kecil sangat. Tak boleh nak cakap apa-apa lah. Dah banjir.